Ferdinand Magellan was the man who proved that the world was round. Ferdinand Magellan showed extraordinary courage by setting out to sail around the globe when there were still many who believed the world was flat and that he would fall off. Magellan was born in Sabrosa, Portugal around 1480 and studied navigation at an early age. In 1505, Magellan traveled with the new arriving Portuguese viceroy to India and got his first taste of sea travel, the itch to explore. He moved around Southeast Asia and maybe even traveled as far as Indonesia and what were then known as the Spice Islands. This is almost certainly where he first got the idea of approaching the Spice Islands by sailing west across the Atlantic rather than east around Africa and then into the Indian Ocean. When Magellan returned to Europe, he tried to get financing for an expedition to find this new western route to Asia. Eventually traveling past what is today Argentina, Magellan found a route to the Pacific, which is now known as the Straits of Magellan. Crossing into the Pacific, what Magellan had expected would be a relatively brief voyage to reach the eastern coast of Asia. Turned out to be 6 months in the open sea before they finally made landfall at Guam, at which point the sailors were, of course, near starvation. When Magellan and his crew arrived in the Philippines, this was charted territory. They knew where they were. While still in the Philippines, Magellan was killed by a poisoned arrow on April 27, 1521, in a battle with the locals. His crew continued on without him and finally reached Spain in September 1522, thus definitively proving that the world is round. Magellan changed the way Europeans navigated. He increased the knowledge of seafaring navigation exponentially, and in the process made the world a much smaller place. Hello and Assalamualaikum. Nama saya Bibi Zakira binti Sirajul Islam. Memegang nama matrik BA 181-10146. Saya ingin menceritakan serba sedikit berkaitan pelayaran Ferdinand Magellan di lautan yang luas. Okey. Ferdinand Magellan adalah orang pertama yang telah mengelilingi dunia sehingga ke Asia Tenggara. Lahir dalam keluarga yang terhormat, timbul minat beliau dalam pelayaran adalah bermula di Royal Court. Belajar pelayaran Columbus sehingga ke Amerika. Vasco da Gama sebagai contoh berikutan kejayaan Vasco yang berlayar ke seluruh Afrika untuk menemui Asia. Pertama kali berlayar ke laut pada 1505. Okey, permulaan pelayaran Ferdinand Magellan adalah pertamanya dilengkapi dengan 5 kapal kecil yang bersedia untuk berlayar. Contohnya the Trinidad, di San Antonio, di Conception, di Victoria dan di Santiago. Pada September 1519, kapal-kapal daripada barat berlayar merentasi Samudra Atlantik dengan jumlah KRU seramai 241 orang. Pada April 1520, tiba di Argentina, Amerika Selatan. Sebuah kapal yang mereka miliki mengalami kerosakan akibat ombak yang sangat deras, iaitu kapal Santiago yang telah mengalami kerosakan dalam perjalanan pelayaran mereka pada ketika itu. Okey, pada Ogos 1920 pula, baki 4 kapal yang tidak mengalami kerosakan telah menuju ke selatan yang mana dapat dilihat arah tersebut dan tidak pernah dilalui langsung pun oleh mereka dalam aktiviti-aktiviti pelayaran sebelum ini. Dalam kejadian dan situasi tersebut, situasi berikut adalah satu kebimbangan bagi terhadap anak kapal yang satu yang telah kembali ke Sepanyol, iaitu San Antonio. 3 kapal telah berlayar meneruskan pelayaran
yang mana laluan tersebut tidak pernah dilalui pun oleh aktiviti pelayaran mereka sebelum ini. Maka satu daripada 4 kapal tersebut telah kembali ke Sepanyol, iaitu San Antonio, dan kapal-kapal yang lain masih berlayar dan meneruskan aktiviti pelayaran mereka. Dalam aktiviti pelayaran mereka adalah telah menemukan satu benua, iaitu yang telah memasuki laluan yang berhampiran dengan badai di Amerika Selatan. Laluan sempit dan berliku-liku, berbahaya untuk dilalui oleh kapal-kapal. 5 minggu pelayaran baru menjumpai air Laut Biru. Magellan menamakannya sebagai Lautan Pasifik, iaitu juga boleh didefinisikan sebagai lautan damai. Hari ini laluan kapal pernah dilalui Magellan digelar sebagai Selat Magellan. Okay, that's all from me. Thank you.